Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Wa asyhadu anna sayyidana wa nabiyyana Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du. Qala Allah subhanahu wa ta'ala fil Qur'anil Karim. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanir rahim. Inna hadhihi tazkirah. Faman syaa'a ittakhadha ila rabbih sabila. Sesungguhnya ini merupakan ayat peringatan. Barang sesiapa yang menghendaki kebajikan dirinya, maka tentulah ia memilih jalan kepada Tuhannya. Wa fi ayatil ukhra, innal abrara lafi na'im wa innal fujjara lafi jahim yaslawnaha yawmaddin wa ma hum anha bighaibin. Sesungguhnya orang-orang yang berbakti benar-benar akan memasuki surga yang penuh kenikmatan, dan sesungguhnya orang-orang yang durhaka benar-benar akan memasuki neraka jahim. Mereka memasukinya pada hari pembalasan, dan mereka tidak bisa keluar daripadanya. Sadaqallahul azim wa sadaqa rasuluhun nabiyul karim wa nahnu ala dzalika minasy syahidin wa syakirin walhamdulillahi rabbil alamin. Yang saya muliakan Profesor Dr. Haji Laili bin Haji Hashim, yang saya muliakan pensyarah-pensyarah dan staf-staf akademik serta pegawai-pegawai UiTM yang dikasihi pengurusi majlis, dan ucapan terima kasih telah menjemput saya kepada mimbar yang bertuah ini. Saya Ustaz Farmadi Zamzami Ali, Pengetua Pusat Komuniti Islam Yayasan Al-Insaniyah Aceh, dan juga merupakan Mudir Ma'had Tahfidz Serambi Madinah Aceh, merakamkan tahniah dan setinggi-tinggi terima kasih di atas keprihatinan tuan-tuan sudah pun membantu masyarakat Aceh semasa tsunami dahulu. Budi baik tuan-tuan dan puan-puan sangatlah kami kenal, dan terhubungnya Puskie adalah sumbangan daripada rakyat Malaysia. Pada awal Ramadan, saya juga ada memberikan sijil penghargaan dan cenderamata ke Masjid UiTM, diterima pada waktu itu oleh Profesor Rahimi dan Profesor lain. Dan pada hari ini perkenankan juga saya memberikan cenderamata di majlis ini sebelum kita memulai majlis ini. Sila diterima Tuan Pengurusi. Cenderamata dari bawah dari Aceh berupa kitab suci Al-Quran edisi terbaru Robbani, dilengkapi dengan asbabun nuzul.
Alhamdulillah, saya begitu terharu dan saya tak menyangka, tak menduga berada di sini. Bismillah. Dan ini merupakan juga wasilah daripada Profesor Suhaimi untuk mendatangkan saya kemari. Tuan-tuan dan puan-puan sangatlah bertuah, orang-orang yang dipilih oleh Allah Subhanahu wa taala. Ada yang jadi profesor, ada yang jadi doktor, ada yang jadi pensyarah. Ini bukan mudah. Dan ini pasti melalui perjuangan yang begitu hebat. Seperti dikatakan Profesor Hamka, untuk mendapatkan pangkat yang tinggi ini tidak semudah yang kita bayangkan. Berjalan di atas labu yang lapang, bertaburan bunga dan kembang, tetapi penuh dengan perjuangan. Dan yang tuan-tuan, orang yang dipilih oleh Allah Subhanahu wa taala ini tak banyak di muka bumi. Profesor, doktor. Tuan-tuan, ini adalah merupakan bintang-bintang yang Allah Subhanahu wa taala taburkan di permukaan bumi ini. Tersebut di dalam surah Al-An'am ayat 83, narfa'u darajatin man nasha'. Kami angkat pangkat yang tinggi sesiapa yang kami kehendaki dengan berilmunya, dengan hikmahnya. Tuan-tuan sangatlah bertuah, dipilih oleh Allah Subhanahu wa taala. Syukur kepada Allah, dipilih hamba-Nya yang begitu berkualiti. Saya datang kemari ke UiTM ini bukanlah untuk memberikan ceramah, apatah lagi nak memberikan ilmu. Sememangnya ini adalah tempatnya ilmu pengetahuan. Saya hanya datang kemari untuk patuh saja. Saya dijemput barangkali hanya sebagai silaturahim, seperti mana disebutkan oleh Allah Subhanahu wa taala di dalam surah Al-Hujurat ayat 13. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Ya ayyuhan nas, inna khalaqnakum min dzakarin wa untha wa ja'alnakum syu'uban wa qabaila lita'arafu. Inna akramakum 'indallahi atqakum. Innallaha 'alimun khabir. Wahai manusia, sesungguhnya kami ciptakan kamu dari seorang laki-laki dan seorang perempuan, dan kami jadikan kamu berbangsa-bangsa dan bersuku-suku untuk saling kenal mengenal. Ada bangsa Aceh, ada bangsa Palestin, ada bangsa Syria, ada bangsa Mesir. Ini tujuannya adalah lita'arafu, untuk saling kenal mengenal. Inna akramakum 'indallahi atqakum. Sesungguhnya yang paling mulia di antara kamu ialah siapa yang bertakwa. Sesungguhnya Allah Maha mengetahui lagi Maha mengenal. Tuan-tuan yang dimuliakan Allah, izinkan saya di majlis yang mulia ini, saya nak ambil bakat dengan berkongsi beberapa ayat suci Al-Quran sempena Ramadan Al-Mubarak ini. Allah Subhanahu wa taala berfirman di dalam surah Al-Baqarah ayat 183. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanu kutiba 'alaikumus syiyam kama kutiba 'alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Wahai orang-orang yang beriman, diwajibkan ke atas kamu berpuasa seperti mana telah diwajibkan kepada umat-umat terdahulu sebelum kamu, agar kamu bertakwa. Allah Ta'ala mewajibkan kita puasa untuk mencapai takwa, karena takwa inilah menjadi lesen masuk syurga. Kenapa takwa itu lesen masuk syurga? Disebutkan di dalam surah An-Naba ayat 31,
inna lil muttaqina mafaza. Sesungguhnya orang-orang yang bertakwalah yang layak masuk syurga Allah. Syarat-syarat untuk dapatkan lesen ini ada 3. Disebutkan di dalam surah Al-Baqarah ayat 3, alladzina yu'minuna bil ghaibi wa yuqimuna as-salata wa mimma razaqnahum yunfiqun. Mereka beriman kepada yang lain, mendirikan salat dan menginfakkan sebahagian rezeki yang kami berikan kepada mereka. Apapun ibadah kita, puasa, tarawih, salat malam dia mulai, naik haji, umrah berulang kali, belum lagi sempurna. Sebelum kita menginfakkan harta yang kita sayang. Dalilnya di dalam surah Ali Imran ayat 92, lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun wa ma tunfiqu min syai'in fa inna Allaha bihi alim. Kamu sekali-kali tidak akan sampai kepada kebajikan yang sempurna sebelum kamu infakkan harta yang kamu sayangi. Dan apa saja yang kamu infakkan itu, sungguh Allah Maha mengetahuinya. Wang ringgit kadang-kadang ada kita masukkan ke dalam tabung masjid, tabung surau, ada kebajikan untuk anak yatim, itu tidak luput daripada catatan Allah Subhanahu wa taala. Apalagi dalam bulan Ramadan ini kita dikehendaki infak sebanyak-banyaknya. Siapa yang menginfak ni pada hakikatnya ibarat Allah Taala memberikan suatu telaga kepada kita. Telaga ini kalau dia air dia semakin dihidup, dia semakin keluar. Macam telaga Zamzam. Dari semenjak Nabi Ismail lagi, tak habis-habis air telaga. Bilion orang minumnya. Tetapi kalau kita gunakan duit kita tu untuk individu, dia macam alkohol. Semakin kita hidup, dia semakin habis. Tak berkah. Yang berkah inilah dia belum kering lagi, berganti. Dan Allah Subhanahu wa taala melipat gandakan sesiapa yang berinfak. Tersebut di dalam surah Al-Baqarah ayat 261, matalul ladzina yunfiquna amwalahum fi sabilillah kamathali habatin ambatat sab'a sanabila fi kulli sunbulatin mi'atu habbah wallahu yudha'ifu liman yasha wallahu wasi'un alim. Perumpamaan orang yang menginfakkan hartanya di jalan Allah seperti sebiji benih yang menumbuhkan 7 tangkai. Tiap-tiap tangkai ini tumbuh 100. Allah melipat gandakan kepada sesiapa yang Dia kehendaki. Sebagai contoh, kalau kita infakkan umpamanya dalam 100 ringgit saja, Allah Subhanahu wa taala pulangkan duit kita tu 70,000 ringgit. Mana ada bank-bank di dunia yang memberikan pulangan sebanyak itu? Bank-bank konvensional mana pun tak ada yang memberikan bonus setanding itu. Oleh kerana itu jangan ragu kita nak berinfak di jalan Allah Subhanahu wa taala. Ini janji Allah. Innaka la tukhliful mi'ad. Allah Ta'ala tidak memungkiri janjinya. Di dalam surah Az-Zariyat ayat 5 disebutkan, innama tu'aduna lasadiq. Sesungguhnya apa yang dijanjikan kepada kamu pasti benar. Cakap orang Aceh, surely that which you have been promised is true. Lebih kurang lah. Tuan-tuan dan puan-puan yang dimuliakan Allah, Ramadan ini adalah bulan tambah nilai. Sesiapa yang tambah nilainya cukup, maka di akhirat nanti Allah Subhanahu wa taala memberikan laluan yang khas kepada dia. Ibarat di dunia ini saja, saya datang dari Aceh itu sampai di airport, dibawa oleh kawan saya menghala ke highway. Saya ternampak ada sandbox yang menjadikan saya pelajaran yang begitu hebat. Ada sandbox terbaca saya, pastikan lorong anda. Ada 3 lorong. Saya ingat bawa saya ke atas sandbox. Saya ternampak di sebelah kiri itu
beratus saja, rupanya bayar tunai kursi. Yang sebelah kanan tu laju pula, yang tak bayar payah buka cermin apa? Yang sebelah kanan tu asmatik. Subhanallah. Di dunia saja sudah ada perbezaan di antara manusia ini. Saya terbayang pada ayat Allah Subhanahu wa taala, "Fa'tabiru ya ulil absar." Ambillah iktibar wahai orang-orang yang punya akal. Di akhirat macam tu juga. Nanti lebuh raya ke syurga di padang mahsyar itu ada 3 lorong. Allah taala sediakan. Yang paling laju disebut as-sabiqun as-sabiqun, itu sematik. Dia laju bagaikan kilat. Gitu. Langsung berjumpa dengan Rasulullah SAW, nak dibawa kita ke syurga Allah. Kita nak diberikan minuman telaga Al-Kausar yang tak ada harga selama-lamanya. Kemudian ada lorong lagi disebut Ashabul Yamin, itu tasing gula. Kemudian ada yang disekat, hiu panjang, Ashabul Shimal yang paling kiri. Jam di padang mahsyar teruk. Satu hari saja di padang mahsyar berbandingkan di dunia ini 50,000 tahun. Tersebut di dalam surah Al-Ma'arij ayat 4. Ta'urujul malaikatu warruhu ilaihi fi yawmin kana miqdaruhu 50 alfa sana. 50,000 tahun bukan masa yang sedikit. Apatah lagi kita nak hiu sambil berdiri, tak ada ekor di padang mahsyar. Di bawah teriknya mentari asap tebal, kena tiup. Sesiapa yang tak ada tambah nilai di dunia ini kena tiup. Ini dalilnya di dalam surah Al-Lail ayat 5 sehingga 10. Fa amma man a'ta wa taqa wa saddaqa bil husna fasanuyassiruhu lil yusra. Adapun orang yang memberikan hartanya dan ia bertakwa, maka akan kami berikan laluan yang mudah kepadanya. Wa amma man bakhila wasta'na wa kadzdzaba bil husna fasanuyassiruhu lil usra. Adapun orang yang bakhil bin kedekut, maka akan kami berikan laluan yang susah kepadanya, terpaksa kiu. Ini jelas di dalam surah Al-Lail. Tuan-tuan dan puan-puan yang dimuliakan Allah, Ramadan ini juga merupakan bulan penyelesaian masalah. Bila kita ada masalah dengan keluarga, ada masalah di tempat kerja, ada masalah kita kadang dianiaya, ada difitnah. Kadang tuan-tuan besar pangkat ini, ada orang yang ini dengki. Itu biasa. Cuba berbagai macam dugaan-dugaan, tapi jangan risau. Itu biasa. Mohon saja kepada Allah Subhanahu wa taala selesai masalah itu. Infak dulu, infak baru mohon kepada Allah. Ini pesan Rasulullah SAW dalam satu hadis yang diriwayatkan oleh Imam Al-Bukhari. Qala Rasulullah SAW, "Man arada an tustajaba da'watuhu wa an tukshafa kurbatuhu falyufarriq an muslim." Barang sesiapa yang ingin doanya cepat direspon oleh Allah dan diselesaikan masalah dia, maka perbanyakkanlah infak. Sebagai contoh, maafkan saya tunjuk handset ini. Ini adalah alat komunikasi dengan manusia, disebut hablum minan nas. Baru bisa terhubung dengan manusia yang lain atau mesej kita sampai. Handset ini mesti ada 3 komponen. Yang pertama, LAN kena clear. Yang kedua, bateri kena full. Yang ketiga, top up kena cukup. RM1 tak boleh. Mesti banyak. Macam tu juga kita nak call Allah Subhanahu wa taala. Baru direspon doa kita, baru diterima oleh Allah munajat kita. Ada 3 dia. Iman kepada yang lain, solat, infak. Infak inilah top up dia. Tuan-tuan dan puan-puan yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, Ramadan ini ia merupakan juga bulan transformasi diri kita.
untuk menjadikan diri kita itu untuk menjadi manusia yang perfect. Seperti contoh ibarat ular dia. Dalam bahasa sains itu proses metamorfosis. Ular itu dia ditransformasikan menjadi, sebelum menjadi kupu-kupu, menjadi kepompong dulu. Lama dah jadi kepompong, barulah dia menjadi kupu-kupu yang begitu indah dan begitu cantik menawan. Demikianlah juga kita di dalam Ramadan ini, kita transformasikan diri kita. Kita kena ubah diri kita, karena tiada orang lain yang mengubah. Ini disebutkan di dalam surah Ar-Ra'd ayat 11. Inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Sesungguhnya Allah tidak akan merubah sesuatu kaum sehinggalah dirinya sendiri yang merubah. Kalau kita nak sempurna, pastikan kita transformasikan diri kita ini menjadi penduduk yang begitu hebat. Dari puncak alam atau puncak perdana ini, kita menuju kepada puncak syurga. Di dalam syurga itu sangatlah mewah. Berbagai fasiliti yang seluas langit dan bumi, itu Allah Ta'ala nak reserve untuk kita, tuan-tuan. Banglo saja ada yang harga dia 1 juta di Malaysia, ada yang 2 juta, ada yang 3 juta. Apatah lagi syurga Allah Subhanahu Wa Ta'ala yang berbagai fasiliti Allah sediakan. Di dalam surah Al-Waqi'ah ayat 20 disebutkan, wa farakihatin mimma yatakhayyarun wa lahmi tayrin mimma yastahun wa hurun 'ainun ka'amthalil lu'lu'il maknun jazaa'an bima kanu ya'malun. Dan buah-buahan apa saja yang kamu suka nanti ada di syurga. Ada buah-buahan di dunia ini kita tak pernah rasa. Ada. Demikian juga walahmi tayrin mimma yastahun, dan daging-daging burung apa saja yang kamu nak, nanti kamu penuh dengan menyantapnya dengan selera. Kalau di dunia ini setakat burung puyuh adalah, atau ayam boleh. Tetapi ada burung-burung yang terbang tu yang begitu sedap rasa, kita tak akan merasa. Allah Ta'ala ini sediakan nanti di akhirat. Ada yang hebat lagi, wa hurun 'ainun ka'amthalil lu'lu'il maknun, dan bidadari-bidadari yang bermata jelita bagaikan mutiara. Subhanallah. Inilah yang disediakan oleh Allah kepada kita, tuan-tuan. Allah Ta'ala Maha Pemurah, dan syurga itu kekal abadi. Inilah Allah Subhanahu Wa Ta'ala menghendaki kepada kita, harta kita itu kita kena tukar dengan pahala Allah. Transfer duit, tuan-tuan, ke akaun tuan-tuan, ke bank Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Sebenarnya duit atau harta itu yang kita cinta lah, bukan setakat RM1, RM2, itu derma nama itu, sumbangan. Kalau Ramadan ini, wallahu yudha'ifu liman yasha, Allah Ta'ala ganda-gandakan, bukan 700 kali ganda lagi. Dia bahkan jadi RM100 bisa jadi 1 juta, bisa jadi 2 juta. Kenapa Allah Ta'ala melipat-lipat ganda? Agar kita layak masuk surga Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Tuan-tuan dan puan-puan yang dimuliakan Allah Subhanahu Wa Ta'ala, saya datang ke Malaysia ni di awal Ramadan. Tujuan saya nak menjemput tuan-tuan, dan khasnya kepada pihak UiTM. Apa yang telah kami buat di sana, Ma'atafid, anak-anak yatim yang kami jaga, tuan-tuan. Dan kedua, saya termotivasi dengan sabda baginda Rasulullah SAW. Qala Rasulullah SAW, as-sa'i 'alal armalati wal miskin kal mujahid fi sabilillah, wa kal qa'im la yuftar, wa kal sha'im la yuftir. Orang yang berusaha mencari belanja untuk tunggal anak yatim bagi miskin seperti jihad di jalan Allah, dan ibarat orang yang qiyamul lail sepanjang malam, dan ibarat orang yang berpuasa yang tak pernah berbuka. Oleh kerana itu, sesiapa di antara kita nak infakkan lagi wajib, lama dah tuan susun Nabi, silakan selepas ini nanti. Tetapi yang memang harta yang tuan-tuan sayangi lah, dia infak ini apatah lagi di dalam bulan Ramadan, dia otomatik
Itu yang bestnya Irfan. Dia dapat didilik dosa-dosa kita. Dosa itu ada dua ni. Sistem pemaafan daripada Allah Ta'ala. Ada dosa yang diampunkan, ada dosa yang dihapuskan. Ini beza, sangat-sangat beza. Kalau diampunkan, catatan dosa itu ada lagi, tersimpan di dalam rekaman malaikat. Actually tuan-tuan, di akhirat Allah Ta'ala tidak tanya lagi tentang dosa kita. Tak, di soal siasat lagi di akhirat. Ini jelas tersebut di dalam surah Ar-Rahman ayat 39. Fayawma idzil la yus'alu an dzambihi insu wala jan. Pada hari itu tidak ditanya lagi tentang dosa manusia dan jin. Kenapa? Sudah jelas. Disebutkan di dalam surat Al-Qiyamah ayat 13 sampai 14. Wa yunabba'ul insanu yawma idzin bima qaddama wa akhar. Akan dipaparkan kepada manusia di dalam multimedia Allah tentang apa yang telah pernah ia kerjakan dan tentang apa yang pernah ia lalaikan. Balil insanu ala nafsihi basirah. Bahkan manusia itu sendiri yang akan menjadi saksi mata. Oleh sebab itu, Ramadan inilah peluang bagi kita nak delete itu dosa, bakar dosa. Semakin banyak kita infak, semakin banyak pula dosa kita dibakar oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Maka semakin bersih diri kita, akan memudahkan diri kita untuk ditransform ke surga Allah Subhanahu Wa Taala. Saya percaya kepada tuan-tuan ni banyak membantu Aceh dan mengamalkan hadis Rasulullah SAW. La yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhi ma yuhibbu li nafsi. Tidak beriman seseorang kamu sehinggalah mencintai saudaranya sesama muslim seperti di Aceh, seperti mencintai dirinya sendiri. Bila ditanya pada saya, Pak Pengurusi Prof, ada, kalau ditanya lah pada saya, kira apa bantuan yang mustahak untuk pusat komuniti Islam? Di sana yang mustahak, yang amat memerlukan transport lah, van. Karena pada itu tak ada kenderaan, jauh berjalan berkilo-kilo mereka nak pergi majlis, nak pergi jamaah. Tetapi kalau ada sponsor lah dari UiTM ni lagi bagus lah. Kita tulis nanti logo UiTM, band UiTM disumbangkan. Dan nanti kita buat majlis dan jemputlah tuan-tuan. Sonoklah, jemputlah ke Aceh dan bawa trip dengan lawatan ke profesor dengan pencerah-pencerah dan staf-staf sini. Pelawatan ke tempat, saya jemputlah. Tempatnya alhamdulillah di depannya ada sungai, ada ikan telang. Dekat saja Aceh ni, dari 45 minit sampai. Saya rasa cukup setakat itu saja pertemuan kita kali ini. Maafkan saya, siapa nak berinfak lagi ataupun dengan cek boleh transfer, boleh tuan-tuan, boleh, saya boleh tunggu sampai dengan hari ini. Jangan risau tuan-tuan. Untuk memudahkan, saya ini hanya sebagai fasilitator saja, untuk memudahkan tuan-tuan transfer harta tuan-tuan tu ke akaun tuan-tuan, ke bank Allah Subhanahu Wa Taala, nanti diambil di akhirat. Itu tak hilang. Jadi itu saja harta kita itu nak ditukarkan kepada surga yang begitu hebat. Maafkan saya. Selamat menjalani ibadah Ramadan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Jazakumullah khair atas satu pencerahan untuk kita mengenai kehadiran beliau di sini dengan sebab-sebab yang jelas. Jadi kita telah diberi satu penjelasan mengenai tujuan kita di dalam Ramadan ini, dan salah satu fungsi besar dalam Ramadan inilah meningkatkan jihad sedekah kita, ya, meningkatkan usaha memberi sumbangan dalam bentuk harta benda
insyaAllah sebagai satu usaha pembersihan dalam amalan kita, insyaAllah. Di samping ibadah Ramadan siap kita ya. Dan alhamdulillah Ustaz itu cepat habiskan ceramahnya dalam masa kurang 40 minit, dan kita sebenarnya beri ruang cukup panjang lah, sampai ke jam 12. Jadi ada banyak masa untuk kita beramah masa dengan beliau, bertanya sebanyak mungkin persoalan-persoalan yang berkait dengan fungsi Ustiai ini sendiri, yang mana sumbangan rakyat Malaysia pun ada di situ, kabar beliau tadi lah, mana yang kita maklumkan tadi. Dan juga kalau ada website, kalau kita boleh tengok kan, kalau ada ataupun ada gambar-gambar yang beliau boleh bawa untuk tunjukkan kepada kita, ataupun soalan-soalan biasa pun boleh, soalan-soalan masa yang usaha pahala kan, soalan-soalan yang normal macam biasa kita nak tanya dalam, kalau ada usaha ada saya terus nak tanya, boleh ganti dia lah, jadi saya pulangkan pada kalau bahasa Inggeris dia udah floor, kalau bahasa Melayu dah lantai lah ya, ada ruang untuk berbicara, untuk sama-sama kita bersoal jawab ataupun beramah mesra secara langsung. Jadi silakan ada sebarang soalan kita boleh berkongsi dengan Ustaz kita. Silakan. Baik, untuk mengimarahkan 10 akhir Ramadan itu sama-sama lah, kita sama-sama maklumi. Rasanya Al-Quran cukup jelas. Inna anzalnahu fi lailatul qadri, lailatul qadri khairun min alfi syahr. Lebih baik daripada 1000 bulan. Iktikaf pun 1000 bulan. Saya rasa di pejabat ni walaupun tak ada masjid, tuan-tuan dan pensyarah-pensyarah ini, staf-staf ini dianggap sebagai iktikaf bulan, amalan yang paling hebat. Dia berdedikasi untuk bekerja dengan mencari redha Allah, itu pahala yang sangat besar. Dilipat gandakan, bukan hanya malam sebenarnya, hari itu juga dilipat gandakan oleh Allah menjadi 1000 bulan. InsyaAllah sini saja. Untuk saya tambah barangkali tentang maklumat tentang pusat komuniti Islam, Yayasan Al-Insaniyah di Aceh, itu yang penting barangkali saya berikan maklumat. Kalau soalan-soalan agama ni, apalah tuan-tuan ni, profesor-profesor di budaya Quran ni, tidaklah orang yang ditanya itu lebih mengerti daripada orang yang bertanya kepada semua. Macam Kursi cakap tadi, ulama dan juga ustaz dari dulu je itu memang tahu lah. Ini hanya berkhidmat saja untuk agama Allah Subhanahu Wa Taala. Di pusat komuniti Islam itu kita ada 75 anak yatim dan mangsa-mangsa tsunami dahulu. Yang dikutip sebenarnya waktu berlaku tsunami itu ada banyak budak-budak yang dicuri. Orang-orang luar, orang-orang kafir, dia cuba nak curi budak-budak kita Aceh. Ada yang dibawa ke Amerika, ada yang dibawa ke Australia, ada yang dibawa ke Mexico. Untunglah beberapa tokoh di Aceh dan kami menjaga sehingga ada yang tak boleh nak curilah. Beberapa yang orang selamat di masa dalam kabur tu mereka nak cuba rampas saja. Budak-budak ada macam-macam. Itulah. Dalam kabut tak ada mak bapak dia nak cuba bawa lari. Tapi ada juga yang sempat dibawa lari itu, masya-Allah. Pulang nak dikristiankan ke, itulah kami dugaanlah kami di Aceh. Doakan kepada kami dengan dugaan ini bermacam-macam. Sebelum datang Ramadan lagi ada gempa bumi di Aceh Tengah itu 35 budak sedang belajar kafir itu ditimpa rusuh gunung, pecah gunung tapi tak tsunami lah.
bawalah pikiran, bawalah satu trip nanti kursi, bawalah kuat ini. Ya. Nah, ada lagi. Paling-paling nak tanya pun tak apa-apa boleh. Atau itu di sebelah mana? Buske itu ada dari buat kawan saya, ada. Dia sebelah pantai selatan di Samudra Hindia. Dari Bandar Aceh 5 jam dari tempat saya. Dan nanti naik transport besar Innova. Dia tak ada bak. Pasal dia lereng-lereng gunung tu di tepi bukit tu. Macam tuan-tuan ada pernah berjalan ke Batu Perigi macam tu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya Ustaz, peristiwa tsunami yang berlaku itu, biasanya peristiwa itu masyarakat secara umumnya menganggap dia sebagai satu musibah, sebagai satu bencana. Dan biasanya disabitkan dengan mungkin masyarakat itu mungkin berada dalam keadaan yang lektor dan sebagainya, maka Allah menurunkan bencana. Itu satu pandangan biasanya. Bukan saja berlaku pada Aceh, tetapi juga pandangan biasa yang ada pada masyarakat terhadap individu yang diusir oleh Allah. Cuma saya nak tanya sebenarnya, apakah sebenarnya hikmah besar sebenarnya di sebalik apa yang pandangan manusia secara umum yang itu hikmah sebenarnya daripada Allah yang Allah SWT ingin berikan dia sebagai satu dunia, bukan bercanda, sebagai dunia kepada umat Islam dengan peristiwa itu. Baik. Baik, ini soalan yang Memang saya suka. Kenapa tu apa dia musibah ataupun bala sama Aceh? Kita dengar itu Aceh Serambi Mekah. Kenapa ada bencana di sana? Kalau Phuket, okeylah di Thailand kan bukannya orang berbuat maksiat. Jadi kenapa pula di Aceh? Sebenarnya untuk musibah di Aceh itu Allah Subhanahu Wa Taala nak mencuba iman tuan-tuan yang ada di Malaysia ni. Kalau ditimpakan di Malaysia, macam mana nak dicuba iman tuan-tuan? Kami yang kena musibah, tapi yang nak cuba iman tuan-tuan, adakah memerhatikan Aceh atau tidak? Itu maknanya. Karena itu, kalau kita anggap itu suatu bala, memang bala bagi orang-orang yang kafir ataupun orang-orang maksiat yang ada. Ada juga sebagai musibah. Ada orang yang sedang salat duha wajib. Ada ibu-ibu 1 bulan selepas tsunami, dia di bawah batang kayu, pakai telekung lagi, dia masih okey lagi. Harum semerbak ibu-ibu itu. Dia mayatnya tak usuh. Subhanallah. Apa berlaku di Aceh? Kalau siapa yang beriman pada saat itu, dia masuk syurga lah. Tetapi siapa yang bermaksiat, dia neraka lah. Memang mayat tu bergelimpangan, ada 50,000 orang. Ada yang ditanam tu dengan jet tolak. Dia tak dikapalkan lagi. Dibawa dengan lori, main jet tolak. Kerana cukup ramai, bagaikan ikan bilis. Di halaman Masjid Raya Baitur Rahman tu terpijak mayat. Nak carikan saudara mara dia tak tahu. Balik hitam dia. Subhanallah. Saya ingat itu sajalah. Nak cuba iman tuan-tuan di sini. Itu saja kalau penangan saya. Karena nak jiran dia kan, la yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsi. Apakah tuan-tuan ini masih sayang juga pada Aceh? Apa leka-leka saja dengan kemewahan yang ada di sini, tak berbagi rasa. Itu saja. Terima kasih. dari soalan apa bari dapat dulu. Saya ada
dia nak resmikan surau yang ada dekat di kampus B itu ada boleh prompt dia kan, boleh like dia buat nama IDM dia insyaAllah dia buat tak boleh datang. Jadi penduduk Aceh ni tuan-tuan ada 4 juta, ramai penduduk Aceh daripada penduduk dia setengah dah habis dalam tsunami, tinggal 3,5 juta lagi lebih kurang. Jadi alhamdulillah itulah sedikit yang telah kita studi sama kita memberikan penjelasan berdasarkan fungsi Puskia itu sendiri dan juga segala yang berkaitan dengannya. Dan padangkan Ustaz ini pun ada urusan yang perlu segera sebelum Zuhur untuk berada di Bangsar di Pejabat Teguh ceramah di masjid perkara sedikit saja. Jadi ya, majlis mengucapkan ribuan terima kasih kepada studi melapangkan masa untuk sama-sama kita pada pagi ini. Jadi alhamdulillah, semoga pertemuan kita di sini dalam bulan-bulan yang mulia ini, perkataan ini menjadi satu lagi sumbangan kita untuk merabot sebanyak mungkin amalan-amalan yang terbaik di dalam kita tahun ini, kali ini, yang akan menjadi amalan-amalan yang dapat melajukan kita nanti apabila kita berbaris panjang di hari akhirat kelak, insyaAllah, yang kita mesti gambarkan tadi lah, ya. Dan sebelum kita menamakan majlis kita ini, Tuan Husin ada nak sampaikan sesuatu kan? Ada kan? Sekarang. Jadi kita majlis dengan puas hati menjemput Tuan Dekan untuk hadir ke depan pentas untuk menyampaikan sedikit cenderung hati Ustaz Ramadi sebagai tanda kenangan sama kita di sini. Dan ada sumbangan, ada edaran sumbangan, sampul sumbangan untuk pusat komuniti akan diedarkan untuk bantuan hulurkanlah banyak mungkin sedekah bantuan. Jadi akan diedarkan oleh Puan Nuraini di majlis menjemput Tuan Dekan untuk menyampaikan di negara supaya cara hati itu diiringi oleh Tuan Hashim Husin Hashim, ya. Silakan. Ya. Jadi dengan itu, selamat majlis hadiah amalan kita pada pagi ini, dan majlis mengucapkan terima kasih kepada seluruh
Semoga apa yang dikongsikan sama